Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita dengar soalan yang seterusnya. Sempena bulan Ramadan ini pastinya pembacaan Al-Quran menjadi agenda utama dalam bulan Ramadan seperti yang disarankan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terdapat di sesetengah masjid dan surau yang imamnya membaca Al-Quran dengan pelbagai riwayat dan kiraat di dalam solat mohon pencerahan dan pandangan dari pihak doktor. Satu soalan yang cukup baik ya. Dalam perkembangan suasana zaman sekarang ini Memang berlaku Kita melihat terdapat perkembangan yang baik Yang sihat dari sudut disiplin ilmu Pembacaan Al-Quran Dan telah kedapatan beberapa buah masjid Dan juga surau yang mengamalkan dengan bacaan Al-Quran di dalam solat sama ada solat jahar ataupun solat sama solat yang wajib ataupun solat sunat dibaca dengan pelbagai riwayat. Berkaitan dengan soalan ini kita boleh melihat dari sudut dua sudut pandang. Yang pertama disiplin ilmu bacaan Al-Quran iaitu disiplin ilmu kiraat dan yang kedua dari sudut disiplin ilmu ilmu fiqh Uh, yang pertama disiplin ilmu kiraat. memang kalau kita melihat bahawa uh, al-Quran itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pelbagai bentuk bacaan sehingga uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri pernah memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar uh, bentuk wajah bacaan al-Quran itu boleh diperbagaikan kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengetahui bahawa umatnya merupakan umat yang baru mengenali Islam dan tidak semua bangsa-bangsa Arab pada ketika itu mampu membaca al-Quran dengan satu dialek ataupun satulah lahajah yang sama. Oleh sebab demikianlah Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar al-Quran itu boleh diturunkan dengan pelbagai bentuk bacaan, pelbagai bentuk wajah dan disebutkan sebagai sabaq ahruf ahruf sabah. Kalau kita melihat perbezaan ataupun perbalahan pandangan berkaitan dengan bentuk bacaan ini telah berlaku sejak daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Ada kisah yang melibatkan Sayyidina Umar Al-Khattab. Sayyidina Umar ni kita kenali dia sebagai khalifah Islam yang kedua. Pernah satu ketika setelah mana hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Madinah Al-Munawwarah, pada ketika itu Islam semakin berkembang sekitar tahun ke-9 ke-10 Hijrah Nabi. Ada seorang sahabat nama dia Hisham bin Hakam, ada menyebut Hisham bin Hakim. Pernah satu ketika Hisham ini dia menjadi imam solat pada waktu malam membaca dengan bacaan yang jahar, bacaan yang kuat iaitu bacaan surah surah Al-Furqan. Ketika dia menjadi imam Kebetulan pada ketika itu, Sayyidina Umar Al-Khattab menjadi makmum kepada si Hisham ni. Jadi Hisham ni dia membaca. Dia bacalah surah Al-Furqan yang mana pada ketika itu didengar oleh Umar Al-Khattab. Apa yang dibaca oleh Hisham tu adalah berbeza dengan apa bentuk bacaan yang dia ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Umar ni dia dah tak tahan oh lain bacaan dia. Sehinggalah habis solat sebab itu Sina Umar pun dia tarik baju Hisham bawa pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tanya pada Nabi, ceritakan pada Nabi apa yang berlaku dan Nabi SAW alaihi wasallam kata Hisham kamu baca. Selepas Hisham baca Nabi mengatakan sadaqtah betul bacaan kamu. Saya nak Umar ya jadi terkejut Ay, takkan begitu. Kemudian Nabi SAW alaihi wasallam berkata kepada Umar ya Umar kamu pula baca. Umar pun baca. Bila Umar baca, Nabi sebut sadaqtah. Jadi dua-dua bentuk bacaan itu adalah bacaan yang betul yang betul dan diterima oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang yang diwahyukan. Dan Nabi memberikan ketenangan kepada saya, Sayyidina Umar ada banyak-banyak kisah berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kisah Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab satu ketika dia masuk ke dalam masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha solat, solat sunat, solat nawafil. Ubay dia membaca surah Nahli, surah Nuh, surah Nahli ya, surah yang dalam juzuk ke-14. Dia baca sendiri dalam solat sunat dia. Habis dia baca seorang sahabat lain masuk. Sahabat lain masuk, baca surah Nahli juga. Dibaca oleh sahabat tu, uh, Ubay dia dengar bacaan tu. Eh dia kata, bacaan sahabat ni tak sama dengan apa yang dia baca. Habis sahabat ni dia baca, dia pun dia panggil sahabat ni duduk. Dia pun tanya, tanya, tanya. Tengah dia tanya, tanya datang seorang sahabat lain pula masuk ke dalam Masjid Nabawi dan uh, membaca surah Nahli juga. Dan dia yang didengar oleh Ubay. Dia dengar sahabat yang ketiga ni baca, pun berbeza. Jadi maksudnya situ. Apa yang dibaca oleh Ubay, berbeza dengan sahabat dia yang pertama dan berbeza dengan sahabat dia yang yang kedua dan mereka ni Ubay bin Ka'ab bawa pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suf baca depan Nabi, seorang-seorang-seorang baca dan itu juga berlaku Nabi kata, ta ah, ahsan ahsanta ah, bacaan itu, itu betul." Ada juga kisah lain yang berlaku yang diceritakan oleh Zaid bin Al-Arqam satu ketika seorang lelaki ni dalam tafsir Tabari Uh, seorang lelaki uh, dia datang berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia jumpa dengan Nabi dia sebut pada Nabi ya Rasulullah aku telah mengambil bacaan daripada Ibnu Mas'ud satu surah dia kata aku ambil daripada Ibnu Mas'ud Ibnu Mas'ud ajar aku baca begini kemudian aku ambil daripada Zaid bin Sabit Zaid bin Sabit pula ajar baca begini kemudian aku berjumpa dengan Ubay Ubay pula ajar baca begini semuanya berbeza bentuk bacaannya Kemudian dia bertanya kepada Nabi, Ya Rasulullah, dengan wajah bacaan yang manakah yang sepatutnya aku, aku baca? Nabi pun, pasal kata Nabi. Nabi pun jadi terdiam. Kebetulan pada ketika itu ada uh, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Dekat tepi itu. Ali ini dia menyampuk. Dia kata, wahai sahabat, dia kata, kamu bacalah mana-mana wajah yang betul kamu ambil susu galur dia maka itu adalah bacaan yang yang betul dia gambaran perbezaan bentuk wajah bacaan ini yang, yang berlaku dan nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri yang meminta daripada Allah Subhanahu wa taala agar bentuk bacaan itu di dipelbagaikan kemudian kalau kita melihat sampai zaman sahabat zaman Sina Uthman berlaku khilaf dari sudut bacaan diselaraskan kemudian kalau kita tengok zaman tabiin Uh, seorang seorang tabi tabi'in uh, yang bernama Ismail bin Abdul Malik. Ismail bin Abdul Malik ni seorang tabi tabi'in, tabi tabi'in. Tabi Pernah satu ketika dia ni uh, semayang di belakang seorang tabi'in ni betul Said bin Jubair. Said bin Jubair ni nama yang cukup makruf, orang hebat, alim, wara' tawaduk. Uh, Said bin Jubair ni dia bertemu dengan dengan para sahabat belajar daripada Abdullah bin Abbas, Ibn Umar, orang yang faqih, yang alim, seorang yang yang mufasir dan seluruh -seorang Qurra Al-Quran. Jadi, ni, Said bin Jubair ni, dia menjadi imam besar. Macam kita majlis negara lah. Imam besar majlis negara. Dia dikufah pada ketika itu. Menjadi imam besar. Jadi, uh, Ismail bin Abdul Malik ni, dia menceritakan bahawa, aku semayang, dia kata, pada bulan Ramadhan. Pada bulan, dalam bulan Ramadhan, aku semayang menjadi makmum kepada Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair pernah pada satu malam di semayang di membaca dengan harf Zaid bin Sabit. Ini zaman tabi' tabi' ini tak ada istilah imam kiraat riwayat tak ada lagi. Jadi sebab sebab harf iaitu kiraat dengan kiraat bacaan Zaid bin Sabit satu malam. Kemudian malam besoknya Ismail bin Abdul Malik ni menjadi menjadi makmum lagi. Dia mendengar pula bacaan Sa'id bin Jubair ni membaca. Sa'id bin Jubair membaca dengan bacaan sahabat yang lain iaitu dengan bacaan kiraat Ibnu Mas'ud. Dan benda ni menjadi perkara yang biasa dalam kalangan tabi'in, tabi' tabi'in tabi kerana mereka memahami disiplin ilmu itu dengan baik, bentuk pembacaan yang yang betul dan tidak menjadi sah, satu ke kesalahan. Dan Nabi SAW menyebutkan innama unzilal Quran ala sab'ati ah ahruf. Faqra'u ma tayassara minhu atau kama Quran itu diturunkan dengan dengan tujuh huruf ha, dengan pelbagai bentuk wajah bacaan faqra'u ma maka kamu bacalah yang mudah bagi kamu ha, okay. ada banyak hadis menyebutkan ada hadis lain ha, nabi SAW menyebutkan in hadzal qur'an nuzila ala sabati ahruf fa ayu dzalika qara'tum asabtum ya fala tumaru fil qur'an fa innal mir'a di kufrun dia disebutkan bahawa Quran itu turunkan dengan pelbagai bentuk bacaan tujuh huruf maka mana-mana bentuk bacaan yang kamu baca maka itu asabtum betul dan boleh terima fala tumaru Nabi saw mengingatkan jangan kamu ha, berdebat, jangan kamu berbalah tentang bentuk bacaan kerana perdebatan itu dia boleh membawa kepada ke kekufuran. Jadi bentuk bacaan itu betul dan peringatan pada Nabi saw itu perlu kita ambil ya dengan dengan baik dan sebagainya. Jadi melihat konteks suasana kita pada hari ini disiplin ilmu pembacaan Al-Quran ini semakin berkembang dan kita melihat sekarang ni ramai para kurok di negara kita ini di Malaysia yang tak harus keluar daripada dalam negara luar negara sisi sebelah Saudi sebelah Mesir Morocco Maghribi sebelah Jordan yang mereka ni mempunyai takhasus dalam bidang pembacaan Al, Quran kurok qura yang mengetahui imam, kiraat dan juga bentuk-bentuk riwayat, -bentuk maka disiplin ilmu ini adalah satu benda yang sihat boleh dibaca dalam keadaan mereka imam-imam ni mengetahui bacaannya cuma itu dari sudut ulama al-qurra maksudnya la mani tidak ada larangan untuk membaca dengan pelbagai bentuk riwayat cuma apabila kita melihat dari sudut fiqh melibatkan solat boleh ke tak boleh ke baca dengan pelbagai riwayat tu kalau kita tengok kepada imam-imam mazhab mana-mana imam imam mazhab yang yang utama tidak disyaratkan apabila disebutkan surah Fatihah tu syarat membaca surah Fatihah tu kenalah riwayat dengan Haf an Asim saja memang ha, tidak ada ha, syarat tersebut sebab itu kita tengok ada beberapa negara yang membaca dengan ha, Warsh ha, ada negara yang membaca dengan Qalam memang bacaan negara tersebut dan kita pula perlu kita fahami bahawa imam mazhab kita itu al-Imam syafii dia sebenarnya dia tidak membaca dengan Quran apa yang kita baca pada hari ini riwayat Hafiz An Asim. Kalau kita tengok Imam Syafi'i itu sendiri bacaan dia adalah bacaan dengan melalui Qira'at Ibnu Kathir. dia membaca dengan Siratul Lazina Amta Alaihi Mu Qairil Maqdum Alaihi Itu bacaan Imam Mazhab kita cuma kita tahu dan dan tak tahu sahaja. Kadang, kadang kita tengok kalau uh, seseorang itu diangkat disebutkan dia ni Mazhabnya apa? Syafi'i ke? Kemudian dari sudut akidahnya apa? di sudut uh, tasawufnya apa cuma di sudut kiraat, quraahnya itu jarang diketengahkan oleh oleh para ulama dan saya melihat uh, di sudut boleh tak boleh itu dia maklum memang dia tahuhi ha? memang boleh dibaca dengan pelbagai riwayat cuma ulama ulama fiqh memberi penekanan uh, supaya jangan berlakunya fitnah yang pertama jangan jangan berlakunya balbal -bal, iaitu kekeliruan Kemudian jangan iwas wisunas. Maksudnya uh, memberi was-was kepada jemaah, kepada orang-orang awam. Itu tiga perkara yang yang dititik beratkan oleh Mak apabila ingin dibaca dengan pelbagai ni, riwayat yang, yang lain selain daripada Haf, Haf Anasim. Jadi sebaiknya ini satu benda yang sihat. Uh, boleh dikembangkan yang sebaik ni dikembangkan dibiasakan cuma perlu uh, diberi paham kepada makmum dalam bentuk announcement dalam bentuk apa-apa uh, yang yang boleh diketengahkan oleh pihak surau dan juga masjid agar tidak berlaku kekeliruan, tidak berlaku fitnah dan tidak uh, meragukan eh uh, uh, orang-orang awam uh, para jemaah. Uh, dan kita melihat sekarang ini buat masa ini sebenarnya kebolehan para imam kita ni membaca dengan pelbagai ruayat ni merupakan added value dan dia boleh menjadi sebagai nilai tambah bagaimana kita nak memeriahkan nak mengimarahkan masjid dan juga surau dan dalam waktu yang sama kita boleh mendidik masyarakat mencintai al-Quran lebih dekat kepada al-Quran supaya dalam bulan yang mulia ini, bulan yang penuh barakat ini, bukan mereka setakat membaca Al-Quran, membetulkan tajwid dan nombor yang sama. Mereka terbuka, boleh menerima, memahami bentuk-bentuk wajah bacaan dan tidak menjadi satu ke kejanggalan. Ada beberapa kajian, ada peringkat akademik yang telah dibuat berkaitan dengan bentuk-bentuk bacaan yang telah diamalkan di beberapa buah masjid dan gesurau sehingga kan akhirnya ha, dapatan kajian itu menunjukkan bahawa para jemaah ini ternanti-nantikan imam-imam para qurra' ni untuk menjadi imam membacakan dengan pelbagai bentuk bacaan wajah dan riwayat walaupun sebenarnya mereka tidak mengetahui ha, disiplin ilmu tu dengan baik tetapi mendengar dengan kepelbagaian tu ha, menjadi ha, daya penarik untuk jemaah datang ke masjid dan hasil dapatan menunjukkan ada beberapa riwayat yang menjadi pilihan dan kegemaran para jemaah di antaranya ialah bacaan daripada qiraat imam Yaqub ruai seruh riwayatnya uh, kiraat uh, Hamzah uh, dan juga riwayat Hafs uh, ada dapatan yang baik dan saya merasakan ini dari sudut kesalahannya memang uh, tidak menjadi satu kesalahan dan sepatutnya boleh diangkat disiplin ilmu dengan dengan sebaiknya uh, itu yang boleh saya kongsikan jawapan untuk soalan yang ditanyakan wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh